Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabihil hadis, kafa bil mauti wa'izan. Sadaqallahul azim wa sadaqar Rasulullah Nabil Karim au kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh dunsanak kami dimanapun berada, adik-adik, remaja-remaja, alim ulama di seluruh permukaan bumi, dan sama-sama kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan terutama sekali, dan paling penting dalam hidup dan kehidupan kita sadonyo, mari kita sama-sama memanjatkan puji-pujian karena Allah yang patut dipuji, Allah yang tidak mempunyai kelemahan, dan kita tingkatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti kata mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala, mengikuti cara yang ditunjukkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dimanapun berada, salawat berangkaikan salam tak bosan-bosan pula kita kirimkan kepada arwah junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berserta para sahabat-sahabatnya, yakni dikatakan 120 ribu sahabat-sahabat Rasulullah telah terkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk memperjuangkan agama, untuk bahas supaya maksud dan tujuan hidup kita bisa disampaikan kepada manusia seluruh alam. Pada saat kini, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat dimanapun berada, banyak kita yang tidak mengerti dengan kehidupan kita. Kita hidup di atas dunia cuman sementara saja. Dikatakan alim ulama beritahu 60 tahun, 70 tahun kita hidup. Amuah ndak amuah kita, suka ndak suka kita, bayak muda, bayak pun tua. Dikatakan jua pepatah mumbang jatuh kalapo jatuh, kita pasti akan mati. Cobalah kita pikirkan dosana-dosana ambo keseluruhannya. Dari masa kita sadang di ma kita kini tak pai kama kita. Di mana-mana saja alim ulama, ustaz dan ustazah, kita selalu menangakan ceramah-ceramah
Banyak kita nanda amuah mengerti. Kita caliak bencana di mana-mana terjadi kini saudara-saudara banyak yang telah mendahulukan kita. Kadang-kadang nyupai merantau. Kita menangah kabar saudara kita lah kembali kepada Allah di rantau. Kita menyasa Ba'amam kopai juwo karantau kalau rumah jo nak mati ya. Kita menyasa, kita menangis. Sampai-sampai kita mau pe Allah. Dah ibu Allah dek kami no. Dusana kami, kakak kami. Patang jo kami juwo ele kini nado jo awale. Sampai-sampai kita membawakan kebiasaan kaum jahiliyah. Sehingga mencabik-cabik baju di dado. Dado sakit mati di sana itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat, dusana kami dimanapun berada. Kita kembali kepada Allah bukan karena sakit. Sabalun jasad kita dibentuk dalam rahim ibu kita. Pakaro kematian kolah dicatai di Allah Subhanahu wa taala. Kita lah ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala 60 tahun, 70 tahun kita hidup. Di mana kita akan mati. Sia jodoh kita, agama kita. Iman kita lah ditetapkan walaupun Yahudi dan Nasrani dan Islam agamanya sekalipun. Bayi itu dilahirkan fitrahnya suci. Agamanya Islam. Ikulah kita berusaha untuk berfikir di sana kasadonya. Kita dilahirkan ke permukaan bumi sebagai manusia untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum datang waktu yang ditetapkan oleh Allah. Diajak kita sembahyang kita namu apa sembahyang. Kadang kita boleh buat puluh alasan kok sadoi men sembahyang sutai. Enggak sutai karena ustaz dah sutai. Kalau sutai bisa namanya motai. Ustaz, tua. Begitu sanak kami, para da'i Allah. Jadi orang main bawa. Kalau sutek jangan jawab. Kalau ustaz baru dijawab. Kalau motek naduh artinya dah. Motek tu nama orang. Ustaz atau guru. Diajak kita untuk taat kepada Allah sebelum roh keluar dari jasad kita. Kita mengecek. Kok sadu emang kita sembahyang kok. Kosong lo naraku. Tu nyawa. Sialo pauni naraku leh. Ada lo sebagian mengecek pulo. Kan Islam masuk surga masa doanya ke? Tak nak sembahyang. Nyusiar. Nyurang-urang. Jangan durang. Kalau orang-orang tengah sawah tak enak baralu didangar. Nak baralu didangar. Walaupun orang nak bisa lawak dengar kalau nak ada landasannya. Nyinyik dan cenukunya nyoya. Kaji tasawuf. Tak kaji tasawuf dah. Kaji tasawuf. Anang kaji tasawuf. Kok sembahyang orang nyo tasawuf juga. Kok puasa orang nyo tasawuf. Kaji tasawuf namanya. Pakai kalau orang ujung itu. Tua.
Jadi kau nak kita pikirkan dusana-dusana ambo. Dah amuah kita yakin dah. Jadi lah keadaan dusana-dusana kita nalah mendahului awak. Tak ada panah mengirim SMS ke pulang. Dan sana ada mati nak panah pergi Rabah ke. Orang mati tak lah ada duit balik lah. Awak dengan dakwah dari ustaz, ustazah. Awak macam itu yuk kaju awak. Maksiat masih dikajuan juga. Minum-minuman kari. Minum kari itu nak yakin lah. Minuman yang memabukkan. Kok dia ki diminum mati dia wadanya. Bakape boleh orang doang. Minuman yang memabukkan itu diharamkan. Nah haramnya nak mabuk ke dah. Nak mabuk itu nak haram dah. Minuman yang memabukkan. Habis pagaro. Itu nak haram. Awak mengatakan awak orang Islam makan babi haram. Makan anjing haram. Haram Allah sama menseduanya. Minuman yang memabukkan haram semua makan babi lah. Awak orang Islam pi makan babi. Sama do titel dia tu. Orang Islam minum minuman kari itu haram, semua haram aja babi. Ada pikiran dulu. Bawa kamu ngecek. Kampung kami cendai ko dusana. Ada orang takut kepala si. Mungkin di kampung dusana mungkin ada orang takut kepala si. Orang migui darah. Satu baranti merang tua di muka rumah wak balas ya darah. Tagainya tadin di muka rumah cerit mengacu anak leh. Ma pinang kini nga cari pinang. Tagai di muka rumah tadin. Terlihat kalau kamu pun anak dan alah kamu pun anak dan dah mati anak gitu. Banyak awak nak mengerti masalah itu. Palasi. Lahi palasi. Palasi nak orang makan darah orang. Makan daging orang. Palasi kuduang namanya. Zaman Rasulullah dulu. Cubalah baca hadis Nabi. Hadis-hadis sahih tu cuba baca. Kecilnya di Rasulullah ketika Rasulullah tu macam lihat sahabat dia gih di Rasulullah tu satu buah pancukia gigi. Kuah bilah pancukia giginya Rasulullah. Cukilah gigi engkau laki daging kau makan daging tadi kata Rasulullah. Sahabat tu menjawab, nadoh kami makan daging Rasulullah. Nadoh kami makan daging nah. Kau dah awak sembah paku, sembah cakap yang Rasulullah. Sembah taruang. Tapi rasa anak. Kau dia. Engkau telah memakan daging pulan bin pulan. Awak mampatuyaan dusana awak. Mampatuyaan orang lain. Mengkibah namanya. Ribah namanya. Badoso gadang. Kau di pasabui ni awak dia orang cerita ni kejelekan awak. Apa dia ambil lah. Inyo ingin dosa awak. Dia sidakah ke. Tek, kau bagi saya suka tek. Elok teh hang. Iyo tek lah elok lah ke dan tadi. Manga elok lah ke hang tadi. Tek lah menceritakan kejelekan dan tadi. Berarti tek lah memakan daging dan. Palasi kudung. Palasi kudung. Jadi iko banyak kinan terjadi dek kita kini. Kita manu dua saudara kita palasi. Gantulah palasi. Nana mana palasi? Nan palasi tu nan acuk membicarakan kejelekan saudara sendiri. Kalau cuma tak terjadi dah.
Ndak terjadi wak cari tu. Kau iyo bananya ga nan cituan. Ha iyo bananya ga. Nan iyo bana tu namanya ribah namanya do. Nan ndak terjadi dibuek-buek, ditambah-tambah de awak. Itu namanya fitnah. Sabuak-buak dosa memfitnah saudara sendiri. Hukumnya riba. Sabuak-buak riba. Sama dengan bazina 70 kali jowek joayah. Hati-hatilah awak. Pura-pura suci lah awak. Sumayang agam. Sumayang nadoh. Awak nadoh berdosa. Tukang saluang sugo Tukang saluang. Siapa ngecek tukang saluang masuk sarugo? Urang-urang tengah sawah. Hati-hatilah awak. Dusanak-dusanak kasadonyo. Hadirin mudahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya kita paham, kita mengerti tentang keadaan ikoko. Dakna kita disuruh. Dakna kita diminta untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita pasti amat sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan dalam kitab-kitab kita baca, dalam hadis-hadis yang sahih. Apabila kita lah meninggal dunia, kita dimasukkan ke dalam kubur. Sampai tak pernah kita bayangkan. Sampai kita dari bahu ke bahu, sampai awak. Kita akan meninggalkan kesibukan awak. Anak tinggal. Kau parusi meninggal laki tinggal. Kau laki-laki meninggal, bini tinggal. Orang mantah awak sampai di pintu kubur menyo. Haratoh kita tinggal, rumah tinggal. Kadang-kadang dia mau urus bini, sibuk dek bini, sembahyang tinggal. Kita kau azan dilaungkan Allahu Akbar, nak taluk dek kita sembahyang do. Sedangkan sembahyang tu diwajibkan atas kita. Sekali tinggal sembahyang awak, kata Nabi, lah tak tulis nama awak di pintu neraka satu hukum. Sahabat bertanya, satu hukum itu berapa ya Rasulullah? Satu hukum itu 80 tahun akhirat. Sedangkan satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun perhitungan dunia. Kadang 5 kali saya semalam nak aduh awak nak sembahyang duduk sana. Kadang itu nak laki-laki nak apa nak bini bangga lo bini dan kasuga bini dan sembahyang kasuga awak nak do sembahyang lah kita nyuwe orang pak nak sembahyang pak lah bini nak kecil bini ni pasnya ni pas lo banyak laki-laki dan channel itu bayang apa beralangan kini apa walang laki-laki sembahyang cibolah pikir seluruh amal perbuatan awak, kalau awak nak sembahyang, nak solat awak, seluruh perbuatan awak tu walaupun elok tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak percaya nusana. Tak diterima mai awak dikubur doh. Yakinlah, kalau nak yakin matilah nak kami kuburan. Cubalah. Otak me sutai kan ya. Cuba tirin dulu. Cubalah mati. Kau nak pakai kapeh ke orang hiduang nang ka? Fikirlah perkara itu tu. 3 langkah. Orang berjalan pulang. Tak dengarlah dia awak langkah-langkah terompa orang pulang. Dibangkitkan kita di kubur tu suatu alam yang tidak pernah kita bayangkan. Namanya alam barzah namanya. Kemudian kita dibangkitkan di saat itu baru kita paham. Aduh soal tidur nama nolong desa ya Allah. Taduh na de bau do, agato na do de mau tinggal keseluruhan ni. Anak-anak wak mungkin menangis di atas pintu kubur menyo. Bini cando tu pulau. Bini menangis paliang-paliang taluk de empek 10 hari menyo. Tu terik ya matu ele. Untuk auto mundur net. Disuruh nangis namanya nangis. Tu lo kan dipikir
Menangian nak tagahnya. Jangan nangian lah. Ayah hang ladu 2 bola. Ladu 2 bola ya. Pangan do. Pikir bini, pikir yo anak sumayang nak do nak untuk awak nan apa? Sibuk ya awak kini kau dengan perkara-perkara dunia. Tontonan dijadikan sebagai tuntunan, tuntunan dijadikan sebagai tontonan. Urang didabiah ya, urang digacak ya. Tua. Apa cadang untuk petang? Apa untuk pilih? Sibuk jo politikus. Banyak kini orang namuah jadi manci. Tikus nun kan manci besawai. Politik. Kadang-kadang agamu di politian. Muteko lepa. Ku agamu ko. Kalau ada yang bisa pada tede gacha apa so. Den tingke pada gitu. Mau hawa amu hawa digembar-gembor janji-janji palsu. Ndak kado orang bisa mau bawa. Nah bisa kak mau bawa awak wa Allah. Allah nama lapangkan dan menyempitkan rasa kiawak. Jangan minta kadukun leh Pak Dukun. Aduh Pak Dukun. Baje kau bangun-bangun suara gue. Bang, iya. Ku gambar Pak Dukun. Gambar apa? Gambar pajanun. Pajanun apa? Pajatu pajapiaman. Ganca Pak Dukun. Bang kalah babini yang nak nintun lah kini nalun. Nintun. Nintun lah kini alun. Kau pajak Pak Dukun. Barapu kau. Apa-apa ya? Apa baga? Apa sia? Apa pajana mengerti Pak Dukun dah? Maksud kalau mau apa jago jodoh baga apa tuan mana lo? Gih mana bisu? Pijam banyak lo. Atuh, mangadu ke Pak Dukun. Samulah keyakinan awak di zaman jahiliyah. Aduh Tuhan jodoh namanya. Dibuat patuang-patuang daripada batu. Dibuat daripada tapuang tarigu. Dibantu manusia. Dia gih namanya Lata, Huza, Manat. Minta tolong ke Tuhan itu Tuhan. Karena nanti kebajanan. Tolong dari Tuhan. Tuhan. Sama kebiasaan awak juga zaman jahiliyah. Kalau ada permasalahan dalam hidup awak, maka awak dianjurkan dek Nabi. Tidak akan tersesat umatku kalau hanya berpegang kepada 2 pusaka. Sana 2 pusaka itu adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ambillah Al-Quran itu sebagai petunjuk. Di kubur pun itu ditanya perkara itu. Mengkiblatuka kamakiblat awak. Mang kita buka apa kita awak joker malah cocok tu dan rezeki kita orang balok cocok apa saja amalan awak salam awak hidup di atas dunia di akhirat nanti akan dipertontonkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada awak apa nawak kata mani salam awak hidup di atas dunia dulu. Bapak Ibu kaum muslimin kaum muslimat dimanapun berada, hati-hatilah awak. Tajagu awak. Datanglah 2 orang malaikat. Tanpa kita sadari nak ditanyakan perkara-perkara iman. Anak kita dia teh je bini pulang meleh. Inyo manangihan di inyo nak bawa legona. Bau mak legona. Umak nak telur dek umak seorang menda. Nak telur dek umak seorang jari umak seorang melalo. Tahu dah pengen nama kau. Tahu dah pengen nama kau. Umak bini nama nangihan tak manangihan awak dalam kubur dah. Nan ditangihannya adalah diri sendiri.
Bau mak bisu teguna. Mak orangnya. Lalu mak orangnya. Nye. Pak dia nama kilik. Awak di dupo ni. Pek puluh hari nyo nak takana deh. Awak leh nak aduh mengaji untuk awak gaileh. Bini menjadi bini orang. Oto menjadi oto orang. Umah menjadi umah orang. Onda awak digacak orang. Sagalu punya orang anak awak menjadi anak orang. Tak fikir apa nang kau untuk awak leh. Cobalah cari dalam Al-Quran tu ada tu dalam surah Sajadah. Perhatianlah tangisnya mai dalam kubur. Rabbana basarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna mungkinun. Ya Allah, ya Rahman Rahim. Adalah mancalia ya Allah, la mandangal ada rasuan ya Allah. Balialah dengan tedu ya ya Allah. Balialah dengan tedu ya ya. Baliakan ambo kata dunia ya Allah. Bukan tuak karajo nak karajo ke berhenti. Nak karajo paralu nak paralu karajo ya Allah. Nak makan nak minum nak usaha makan minum gai. Manga karena gunu kata dunia. Untuk nak amal salihan, untuk menyempurnakan iman jo amal soleh awak. Takkah mungkin itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tentu awak kini wala laya awak kata duya. Babuik tangan, babuik kaki, babuik mata segala tubuh awak babuik kan di alam kandungan. Kira cacat awak tu keluar awak kaduya awak. Ndak doh kaki lah. Nak sempurna kaki awak, nak sempurna mata awak, ada cacat awak. Maringi awak ke umak awak lihat mak. Ni nak masuk kamang. Masuk kafawi umak lihat sanduk canduk ko gadang awak laika dikabulkan de umak awak untuk menyapui tubuh awak nandak samparono diciptakan dalam kandungan. Maringi awak, manangi awak walaupun darah ayam atau awak sekalipun. Namun permintaan awak tidak akan pernah dikabulkan oleh bapak atau ibu awak. Cando itu teh awak apabila awak lah mati di sana. Dicari mana orang tak sumayang diasok dikubur dikapi dikubur. Dikatakan dek Nabi dijimpit oleh kuburnya sehingga tulang rusuknya kiri dan kanan saling silang bersilangan. Dinyalakan api dalam kubur bagaikan disate, diguling-gulingkan dalam api siang dan malam. Dikatakan dalam hadis Nabi alim ulama beritahu sadang lubang pinjai menibukaan kate duya siksa ang kubur api nado di kubur tu mako anguilah 7 petala langit, anguilah 7 petala bumi. Dak katumbuh satu helai benang pun, satu helai pun rumput di permukaan bumi saking angin api di dalam kubur. Awak menanggung seorang, awak menangis seorang. Tak sembahyang awak, jangan marah suaman awak nusana. Menangilah kini. Bangunlah tengah malam, jagolah tengah malam, sempurnakan amalan kamu kini sebelum mati tibo. Ulah panjangnya 1 bulan perjalanan. 99 tinin kata Rasulullah. 1 ekor ular si ulahnya mempunyai 99 kepala. 1 kali gigit tidak akan hilang sakit 70 tahun akhirat. Babiso di atas biso. Adalah siksaan untuk si mayat nanda melalaikan sembahyang tu. Melalaikan sajalah kana azau apa lagi meninggal sembahyang. Bului. Dah do sembahyang. Sembahyang seminggu menyalaruk lo. 2 kali setahun. Li sembahyang pak? Li seminggu. Cibola makan sekali seminggu nak mati kah? Coba lagi seminggu makan. Makanan rohani awak 5 kali sehari semalam. De ibu Rasulullah kepada awak. Maka dia keringanan oleh Allah. 9 kali pulang balik ketika Isra dan Mi'raj. Minta dikurangi. Kurang 5. 9
kali 5 sampailah sembahyang go tinggal 5 waktu. 9 kali 5. 9 kali Rasulullah tu bolak-balik je nak minta kurang 5, tinggallah sembahyang 5 waktu. Aku berjanji dengan diriku, kata Rasulullah dalam hadis qudsi, barang siapa yang melaksanakan solat akan kumasukkan ke dalam surgaku. Umatmu yang tidak melaksanakan solat tidak termasuk dalam perjanjian ini, kata Allah dalam hadis qudsi. Rasulullah nama nyampaian 5 waktunya nak taluk lo awak sembahyang dah. Apalagi laki-laki muda awak, apa alang awak nak sembahyang? Dah jadi kapi ya menca eleh. Tu setan tu sekali nak sujuinya, setan tu sekali nak sujud bau bah namu setan sekali nak sujud bau bah namu menjadi ubili. Awak berapa kali awak nak sujud? Pikiranlah berapa kali kita nak sujud. Kalau sehari 5 kali saya semalam nak sujud lah. Apa nama awak lah? Setan sekali nak sujud ubah nama jadi ubili. Awak? Cuba. Saya nama awak lah. Inyak muyang setan nama awaknya. Inyak muyang setan. Santiang awaknya awak lah. Lai sembahyang go mak. Li sembahyang go pak. Ketika nikah. Masalah sembahyangnya sebut ke dan sana jangan sesabui sana nak tahu lah bernikah ya ro nak do sembahyang nikah ya ro kok dek padusi iyo melaya nak tahan iyo mela tapaswa ya menikahan kadang bau sok lo ya ti jangan pemalu dah nanti aman lah kara di rumah kan aman lah kara sana bau sok kuat sekian lah. Kalau nak malu dan kau nak giati matipu. Aku pitih juo ujuange. Pitih juo ujuange. Dusana kami. Pikirlah Pak Karwiko. Kalau nak sumbayang awak. Ulah nasa bulan perjalanan panjang aja kau. Akan menggigit. Mencemiti awak. Malota awak. Tabanam ke dalam kubur tadi. Ke dalam tanah. 70 hasta dalamnya. Dicuki lo jo kukue le nang kukue panjang sehari perjalanan pasih berbicara mangece kepada si mayat hai Pulan bin Pulan aden nama Sujaul Akhra dan diperintahkan oleh Allah untuk menyiksa kamu karena kamu melalaikan sembahyang subuh masuknya waktu zuhur. Engkaulah melalaikan salat zuhur hingga masuknya waktu asar. Engkau lalaikan salat asar hingga masuknya waktu maghrib. Engkau lalaikan salat maghrib hingga masuknya waktu isya. Engkau lalaikan salat isya hingga masuknya waktu subuh. Disiksa dari waktu sembahyang ke waktu sembahyang. Cibola pikiran dusana kami kasadonyo. Lamu awak dikubur tu dusana. Sehari awak di akhirat hidup 1000 tahun perhitungan dunia. Cibolah pikiana te awak daripada kinin sabalun penyesalan kemudian akan kita sabuikan ketika awak kamati sakit kematian kata Rasulullah bagaikan dikupas kulit kambing hidup-hidup bagaikan dibacok dengan pedang 300 kali bacokan. Ingilah kepada dusana kami kasadonyo anak-anak awak suruh sembahyang suruhlah solat sarae supaya mu solat awak solat lu. Kau anak main apa suruh? Merang kan? Jadi dia sangat marah. Ayah kama ayahnya nak tadi. Ya kadetnya. Cukinan. Sorry lu cukinan. Tulis melu tek. Tulis melu 8 buku yang ditanamu inyumanya. Tulis melu tek. Nan utang dak ju mayir. Mati beko. Langsung aku buah namanya. Utang tatok tinggal. Dak lo baca teh utang tadin. Roh awak tidak akan naik ke langit. Tidak akan diangkit oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada tangannya. Sabalun ahli waris membayar utang-utang mayat tersebut. Ate perkara ikolah sabalun iko terjadi.
Sebelum kematian itu datang kepada kita. Kita pasti mati kok, pasti mati. Marilah sama-sama kita nasihati diri awak 60 tahun, 70 tahun. Umur awak dati dunia ko. Suko nak suko kita. Namun dunia akan kita tinggalkan. Banyak maafnya dari ambo sendiri. Kekurangannya ambo minta maaf. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah kepada dosa kami dan mendengarkan pembicaraan kami ko, ceramah kami ko. Kami minta maaf, salah kepada Allah kami minta ampun. Demi kesempurnaan majlis ko, kita tutup dengan doa kifarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.